Okey, tip hari ni. Hari ni khas kepada pengguna Vios ataupun ataupun kepada sesiapa yang enjin, minyak enjin dia selalu bilang. Tengok enjin cun, leaking tak ada, asap putih pun tak keluar. So, tapi minyak enjin selalu kurang. Kurang tu bukan kurang sikit tau. Kurang lebih kurang 1 atau 2 liter. Banyaklah. Okey. So, saya nak terang kat sini sama kes berlaku dekat Vios ni. Okey. Vios ni owner datang bagi tahu benda yang sama. Lagi satu. Dia ada masalah satu lagi. Masalah satu lagi lah enjin dia berat. Bila dia nak memotong tu, nak memotong kereta depan terutama lalu jalan kampung, memang sangat berat. Nak memotong tu memang dia tak berani lah. Dia tak confident. So, bila dia datang jumpa saya, dia cerita masalah dia. Saya cakap, kos yang paling rendah, kita boleh cuba tukar minyak hitam dulu untuk settle masalah dia. Kita tengok ada perubahan ke tak. Maksudnya kita tak usik enjin lagi lah. Okay. So, apa jadi kat situ, saya recommend kat dia hari tu, tukar minyak ni. Minyak Champion Active Defense 1040. Ha, ni. Tukar minyak Champion ni. Pakai dulu minyak ni. Okay. So, apa jadi? Sekarang dah 9,000 dekat 10,000 dah mileage. Wah, angin kuatnya. Dah 9,000 mileage. Sekarang dia nak tukar minyak hitam dah. So, pertama kita nak check tengok keadaan minyak hitam dia yang sebelum ni lah. Yang dia dah pakai Champion sebelum ni. So, kita tengok. Kita buka dipstick ni. Okay. Saya bersihkan dulu. Okay. Saya bersihkan dulu dipstick. Okay. Kita tengok keadaan dia. Kurang ke tak kurang ke, kalau kurang banyak ke sikit ke macam mana ke. Okay, kita tengok. Okay, jom kita tengok. Okay, so nampak. Tu. Minyak hitam dia. Nak kata gelap sangat pun tak. Nampak tak? Ini dah 10,000. Dah 10,000. Dia kat sini. Ini keadaan minyak hitam dia. Hampir 10,000. 9,000 lebih mileage. Nak kata hitam pun tak hitam sangat. Macam kuning-kuning coklat sikit macam tu. Dan nak kata dia sikit sangat, dia ada kurang juga tapi sikit sangat, berbanding sebelum ni hampir 2 liter. Okey, so inilah hasil testing kami dekat minyak Champion untuk Toyota Vios. Mileage dah 9,000. Sekarang hari ni dia datang, dia nak tukar lagi minyak Champion juga sebab dia kata memang minyak ni ada power. Bila dia pakai minyak ni, dia nak motor, dia tekan je, dia terus boleh overtake kereta kat depan dengan confident. Jadi kalau siapa yang ada masalah lebih kurang masalah kereta Vios ni, boleh cuba dulu tukar minyak hitam anda. Tukar minyak hitam adalah salah satu saya punya suggestion lah. Memang anda boleh cuba minyak Champion ni. Sebab minyak Champion ni dalam tu memang ada satu adaptif, nama dia Adaptive Shield. Memang dia boleh control ataupun dia tahan suhu panas untuk enjin ni. Okay, so kalau anda nak cari minyak Champion ni, nak cari, boleh datang cari kami di Fizi Motorsport Sunway Ipoh. Selamat tiap hari ni, settle.